sepunya dia. Tapi soalan yang ini dia tak ada faktor sepunya. So kita kena tahu pasal kuasa dua sempurna. Macam mana kita nak tahu kuasa dua sempurna? Kita buat dalam bentuk clock. And then kita tengok satu kuasa dua bermaksud satu darab satu, kita dapat satu. Dua kuasa dua bermaksud dua darab dua, so kita dapat empat. Tiga square, tiga darab tiga, sembilan. Empat square, empat kali empat, 16. Lima square, lima kali lima, 25. Enam kali enam, 36. Tujuh kali tujuh, 49. Sekarang, daripada sini, bila kita tak jumpa common factor, kita terus buat square ni. Bulatan jam square. So, next, apa yang kita kena cari ialah, ada tak 25 tu dekat dalam ni? Ada tak 36 dekat dalam ni? So, kita check. 25. Ada? 25 datangnya daripada 5 square. Jadi dekat sini 5 square. Sini P square. Minus. Okay, next kita nak cari 36. Ada tak 36 dekat dalam bulatan ni? Ada. Which is 36 datang dia daripada 6 square. Okay. Kenapa kita nak cari dekat dalam bulatan ni? Sebab kita nak jadikan semua ada square. So, sini ada square. Sini ada square. Sini pun ada square. Okay? So, apa yang kita buat ialah kita boleh ambil dia punya nombor ni sahaja. So, sekarang 5P tolak 6. Sini 5P tambah 6. Kalau